Selamat datang ke RTFT Talk Show. Yeah. Okay, so panggil kawan-kawan semua, panggil ramai-ramai sebab kita ada tetamu undangan yang special. Yes. Iaitu seorang admin di dalam aplikasi. Saya tak tahu siapakah gerangan beliau, apakah background beliau dan macam mana achievement beliau dengan kita. Seorang admin buat tu bukan calang-calang eh. Bukan senang jadi admin. Haa. Itu orang-orang yang veteran je boleh dapat. Kerja keras. Betul. Dan juga orang veteran je boleh dapat. So, kita nak tahu siapakah kita punya tetamu. Tapi, apapun panggil ramai-ramai sebab kita ada... Kita punya ramai-ramai sikit. Baru kita boleh tanya dia. Kita boleh... Ramai-ramai kita boleh ajukan soalan. Duit juga sekejap lagi. Nak bagi duit. Sekejap lagi. Duit tu pun slow sikit. Baru? Ya. Okay. Panggil ramai-ramai sebab kita nak bagi duit yang banyak untuk hari ini. InsyaAllah juga apabila rezeki berpihak kepada anda. Yes. Rezeki banyak, you dapat banyak. Rezeki sikit, insyaAllah. Kita doa-doa, semoga banyak lepas tu. Okay, sebelum kita teruskan kepada kita punya segmen, saya nak memperkenalkan diri sedikit lah. Okay, saya Fahmi Riza, salah seorang team management di Road to FTT bekerja sebagai content creator. Kita punya untuk membantu anda secara terus ataupun tidak terus, secara langsung ataupun tidak langsung. Okey, sebut sedikit tentang saya pula. Saya adalah Imara Zali. Saya adalah salah seorang daripada team management Road to FTT dan saya menjaga bahagian distribution content, social media, website dan sebagainya lah. So, saya di sini ingin bersama-sama dengan you guys. Untuk hari ini kita nak bersama-sama dalam talk show. Yes. Kita nak sama-sama dapatkan duit satu. Satu lagi kita nak paling penting dapatkan input. Sama kita punya tetamu jemputan. Yes, betul. Itu yang saya nak cakap tu. Kita akan bersama dengan tetamu jemputan kita sekejap lagi guys. Okay. Okay, yep, Abang Aziz Asmat. Abang Aziz Asmat. Thank you very much. Coach Azrul. Bukan guys. Alright, berikan tepukan untuk Coach Jero Azrul. Founder Road to FTT. Yeah. Special. Okay, kita dah ada 111 orang dengan kita. Okay, boleh Man. Okay. Boleh. 111 orang tu dah boleh tu. So, kita nak panggil lah tamu kita untuk minggu ini. Siapakah beliau? Silakan Fahmi. Okay, tanpa menengahkan masa lagi guys, kita jemput kita punya community minggu ini iaitu Encik Astro. Welcome. Selamat datang kepada Encik Astro. Kita tunjukkan kepada sekali. Itu dia. Berbaju Melayu kau. Sempena Syawal Mat. Memang orang cakap dia handsome. Betul. Okey, untuk makluman korang semua, inilah dia kita punya admin dalam group Back to the Sea. Kita ada dengan Tekken di sini. Okey. Sekarang nampak tak? Alright. Okey. Encik Asrul, sebelum kita berborak lebih panjang lagi, kita nak minta, kita nak bagi ruang kepada Abang Asrul kita ni. Perkenalkan diri. Siapakah dia? Siapakah gerangan Kita banyak kenal lah kita selalu nampak dalam mesej kan. Kita nama Asrul. Kalau macam ada skamer masuk dalam tu, dia paling cepat ni. So kita nak kenal sedikit siapakah dengan bila gerangan beliau. Beliau. Orang kata music is too loud. Okay, kita minta kita turun ke sikit volume ni. Music terus. Sorry. Okay, silakan Encik Asrul. Alright. Okay, Abang Asrul. Okay, dengar? Boleh dengar Okay, awesome. Dengar. Alright. Boleh dengar? Okay, Assalamualaikum. Selamat Hari Raya, maaf saya batin. Waalaikumsalam, selamat Hari Raya juga bang. Bila nak buat apa now? Awal bulan 6 bang. Kau dah bagi deadline dah, awal bulan 6. Baju dah siap dah ni. Ada prepare dah ni. Baju dah siap. Kita jumpa nanti awal bulan 6. Kira-kira rehearsal. Betul. Okey Abang Asrul, mungkin boleh ceritakan sedikit latar belakang Abang Asrul lah. Kita nak kenal juga siapa sebenarnya Abang Asrul ni, duduk mana, orang cakap umur berapa, pekerjaan apa, macam mana boleh join Road to FTT. So sedikit background lah kita nak dengar daripada Abang Asrul sendiri. Silakan. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Hai semua, saya Abang Asrul, umur baru 43 tahun. Duduk di Ampang. Sudah berkahwin 2 kali. Dan mempunyai 6 orang anak lah. Alhamdulillah. Saya ni apa ni, orang kata boleh kata suri rumah lah.
suri rumah sepenuh masa. House husband duduk rumah house sejak husband. Januari 2022 lah. Sebelum 22 lah. 2022 memang aktiviti harian tu orang kata settlekan anak-anak, settlekan kerja-kerja rumah, semua kita buat lah. Di samping tu, mana-mana yang yang orang kata dalam grup yang tak berkenaan tu, minta maaf lah kalau saya terbang, terbuang. Patutlah laju. Sekarang pula ada masa yang lebih banyak free kan? Dia sebenarnya senang je, Man. Kalau kita tak buat salah, kita tak kena keluar kan? Tak dikeluarkan. Dia macam tu je. Yelah. Biasanya biasanya nak kita tak ada program-program jual ubat kuat ke, jual ubat kurus ke, tak ada kan? Betul. Lagi-lagi ubat kan? Betul lah tu. Sekejap lagi ada yang kata nak untung banyak ni kan? Depo RM5,000. Kita tak buat macam tu. Kita Emon guys. Benda-benda macam itulah kita patut elakkan lah. Okay, so Abang Serul, mungkin kita nak tanya ke soalan yang orang cakap selalu yang orang cakap orang nak tahulah sebenarnya. Iaitu macam mana sebenarnya permulaan Abang Serul dengan Road to FTT ni? Yes, betul. Macam mana ceritanya permulaan boleh berjumpa tu? Silakan. Okay, apa ni, once upon the time. Wow. Okay, saya dulu memang apa ni aktif dalam Instagram, dalam FB sebab saya ada buat apa ni sebelum pandemik tu saya ada banyak buat apa ni marketing, maksudnya menjual barang dalam media sosial lah. So saya memang banyak melalui apa ni FB dan Instagram. Cumanya saya terlihat ataupun awal tu lalu apa ni kebetulan Coach Jero buat dia punya talk, dia punya apa ni kelas, dia ada, biasa setiap malam dia ada buat kelas. So dari situlah saya bermula, kalau tak silap saya bulan Jun. Bulan Jun 2020 saya ikut RFTT. Maksudnya pada bulan Jun tu juga kalau tak silap saya Coach Jero ada nak buat apa ni workshop beginner foundation kalau tak silap lah. Waktu tu saya dah kata apa semua, dah hampir nak register. Apakan daya saya ada emergency pula ketika itu dan saya tak dapat join. So rasa galak sikit lah sebab tak dapat bersama. Mungkin dah jadi cikgu kot. Mungkin ada yang lebih terbaik sedang menanti Abang Asrul. So dari situ saya tak lepaskan peluang follow apa ni setiap coach punya kelas, coach punya penerangan siang dan malam. Dan saya ingat lagi ketika tu yang menarik betul lah minat saya tentang live tu, saya fokus pada waktu tu kalau tak silap ada benjolan di kepala. Yang itu membuatkan ni lain sikit ni, maksudnya dia punya apa orang kata pemikirannya terlebih ke apa ke kan. Jadi itu yang membuatkan saya dia punya energy, maksudnya, itu membuatkan saya memang minat lah mendengar hari apa semua. Dan maksudnya ada benjol dekat kepala tu, pemikiran dia lebih lah time tu. Dia berfikiran positif. Betul. So dari situlah saya join apa ni coach punya live apa semua. Lepas tu masuk dalam group, lepas tu setiap malam waktu tu cikgu ada buat live apa ni live trade. Waktu tu memang live trade, orang kata siapa nak follow signal, waktu tu memang best lah. Cuma saya masih ingat lagi sebab saya totally memang zero dalam forex ni, so masih lagi dalam pembelajaran apa semua dalam waktu saya join tu lah. Cuma saya ingat lagi peristiwa yang saya takkan lupa lah. Cikgu Dani waktu tu saya tak ingat lah pay apa. Dia suruh saya kita entry ramai-ramai. Saya entry. Tapi dalam masa beberapa minit tu saya MC. Rupanya saya letak $1. Wow. $1.01 $10 Sepuluh dolar. $10 Itulah first time waktu tu saya orang kata totally apa sah negatif. Lepas tu not enough money. Alamak. Apa sah bulatnya, mana salahnya kan.
sebab waktu tu memang totally zero lah. Sebab cikgu Dani dia just masuk entry dekat sini. Jadi saya pun tekan je lah entry buy ke sell tu, saya tak pastilah, saya tak ingat. Tapi moment tu saya ingat lah, dalam a few minute je terus MC. Itulah pengalaman pertama MC. Oh, itu memang pahit manis lah. Betul. Ya, ada pahit dia, ada manis dia. Yang tu kan tak tahu, betul. Dari situ dah barulah saya belajar satu-satu nak tekan buy tu dekat mana, sell tu dekat mana, nak tukar apa, kosong buy 01 tu macam mana. Saya belajar benda-benda tu. Kalau MC tak tahu lah. Kan? Betul. Kalau profit rasa betul lah tu lot size kan. So nak pakai lagi kan. Macam ni shot entry ni kan. Macam-macam ada. Kalau profit time tu, saya memang terus pergi jumpa Cikgu Dani, memang peluk cium dia. Bahaya ni. Cikgu Dani tak nak eh. Cikgu Dani kena ni lah. Kena ajar betul-betul. Tapi nanti baik dia MC kan saya, so saya tak lupa diri lah. Betul. Alhamdulillah. Ada juga kita kena syukur sikit dekat situ. Yes. Okay, betul. Kita tengok komen. Okay. Kawan-kawan dari kat ruang komen. Silakan. Silakan. Dari situlah saya belajar siang dan malam, tengok sampai 2-3 pagi, tengok Aziz, tengok Dani, semualah diorang punya. Apa tu, sehinggalah saya masuk kelas BI 2.0. Lepas tu yang SIB dekat KL, saya pun join. Alhamdulillah tu info-info ataupun bila kita berjumpa direct dengan cikgu-cikgu, dengan kawan-kawan, dengan coach sendiri, bertentang mata, tanya je tetap. Apa kita nak tanya, kita boleh tanya kan. So memang penuh lah waktu tu. Awesome. Okay, so kita nak tengok sedikit ruangan komen kita ni. Kita ada apa-apa. Abang Mangreng, apa khabar Abang Mangreng, Cikgu Dani, Abang Aslan, welcome kita, apa khabar semua. Okay, kawan-kawan kita yang dekat ruangan komen tu boleh anjurkan coach soalan. Ada cakap tau something dekat atas tu. Kalau kita tengok, dia cakap apa? Cuba naik atas sikit kita nak coach mengucapkan tahniah MC terpantas. Ada lagi atas tu. Ada lagi. Saya rasa ni berkenaan dengan dahi tadi tu. Dia kata apa? Biasalah dia orang mengusik. Aku dengar je ni. Coach ada dengar. Okay, ingat kawan-kawan kita kat ruangan komen, tak ada masalah, boleh ajukan soalan dekat kita punya admin kita, cikmin kita. Macam sebelum ni kalau macam dekat Okta kita ada Cik Min. Dekat sini pun kita ada Cik Min juga. Ada Cik juga? Min dalam Telegram. Yelah, betul lah tu. Inilah kita punya Cik Min. Okay, so mungkin kita sementara kita tunggu diorang ni bagi apa-apa soalan yang diorang nak tanya. Mungkin Fahmi ada apa-apa soalan yang Fahmi sendiri nak tanya. Okay, saya ada satu soalan lah. Soalan ni kebanyakan orang bila macam contoh dia nampak je orang-orang yang baru dekat dalam komuniti ataupun dia baru nampak muka, kita mesti nak tahu. Apakah dia punya rahsia ataupun resepi lah kan, dari segi trading itu sendiri. So resepi kita nak, trading sebab lain orang lain dia punya cara, betul. Sebab trading is personal kan, walaupun kita belajar aliran yang sama dan mungkin cara aplikasikan tu lain kan, tak sama kan. So kita nak tahu cara trading Abang Asrul kita, mungkin boleh kongsikan sikit trading plan. Tak perlu nak terlalu canggih sangat, just yang paling simple Abang Asrul boleh kongsikan. Trading plan yang saya amalkan dari dulu sampai sekarang lah, yang saya tak memeningkan kepala saya, saya follow analisa Cikgu Dani dengan Cikgu Zahrin. Itu je. Ikut CDS je. Tiga time frame sama arah, tiga time frame besar sama arah, tu je. Lepas tu cukup time cut loss, kita cut loss. Saya tak ada nak hold lama-lama, tak ada nak tunggu-tunggu. Boleh ni. Tak ada. Cukup time cut, saya cut. Okay, ada lagi satu soalan penambahan. Sebelum saya pick soalan daripada audience, saya nak tambah sikit. Okay, apa yang membuatkan Abang Asrul kita ni dia tertarik dengan analisa Cikgu Dani dan Cikgu Zahrin? Mungkin ada angle yang diorang berikan tu membuatkan Abang rasa macam aku kalau sehari aku tak tengok analisa dia ni, macam tak syok nak trade. Macam tu. Mungkin. Okay, dia tertarik dia bukan apa. Benda tu dia simple je. Benda dia sangat. Lepas tu kita tak perlu nak tunggu tunggu-tunggu orang kata nak tunggu setup cantik, orang kata nak syap-syap, tak ada. So ikut CDS, tunggu dekat mapping kita, support tu kita buy, resistance tu kita sell. Itu je, cukup simple. Yelah, tak peningkan kepala lah. So basically memang orang cakap ikut je something
simple sebenarnya, benda yang basic straightforward, tapi boleh make money. Kan? Boleh make money dengan apa yang orang cakap simple je. Orang cakap kalau kata dah tersilap, kita cut. Betul. Sebab kita dah tersilap, tersalah kan? Betul. Alright. So mungkin ada soalan daripada... Jangan mengharap lah. Jangan mengharap benda tu kita biru balik lah. Maksudnya kalau kita tengah floating tu, jangan harap boleh lagi ni, boleh sikit lagi, sikit lagi. Kita jangan macam tu lah. Itu ramai yang tu, itu ramai. Dan termasuk yang bercakap. Kita pun bersalah juga dengan hal tu lah. Termasuk yang bercakap ni kan. Ada je perangai-perangai nakal dia macam tu kan. Okay, so saya ada soalan. Soalan daripada audience. Maaf. Iaitu Farid Firdaus. Dia tanya, apa perasaan Abang Asrul time MC? First time MC. Lot satu macam mana rasa dia? First time tu, dia tiba-tiba dia claim not enough money kan. So saya pun tengoklah balik pun tu, saya carilah mana duit saya. Kenapa dia not enough? Kenapa dia kosong? Itu boleh, yang boleh macam tanya, tak tanya, berapa time tu modal? $25. Oh, nasib baik tak banyak sangat. Betul. Nasib baik RM100 tu. Okay, saya masuk $25 tu sebab apa? Saya ingat lagi Kojiro dia cuma cakap, adalah sekali malam tu dia cuma cakap, okay, kita akan deposit RM100 bersama dengan $25. So kita akan trade sama-sama malam ni dengan cikgu-cikgu. So kita akan cuba apa orang kata memahami market tu macam mana pergi dia apa semua dia cerita apa semua. Tapi yang saya tak kalahkan dengan jumlah apa ni modal tu tak, tapi lot tu yang membuatkan salah. Yalah, biarpun orang cakap $25, kalau kata pakai account micro boleh lah survive boleh, lagi sebenarnya boleh. Kan? Boleh survive. Tapi it bila dah $1.00, $10 tu 2 pip je tu. Sadaqallahul azim, 2 pip. 2 pip. Bayangkanlah 2 pip. Okay, sebelum kita nak teruskan, sebab kita ada lagi satu soalan dekat yang kita nak pilih daripada audience. Sebelum kita teruskan kepada soalan seterusnya, kita nak letak link untuk kita punya game time kejap lagi. Kita nak letak link StreamYard dekat ruangan komen. So kejap lagi bila kita sampai ke segmen game time tu, korang boleh join siap-siap. Lepas tu kita akan panggil. Kita minta 2 orang lah macam biasa kan. Kita minta 2 orang untuk join link tu. Sementara kita tengah borak-borak ni, siapa yang rasa nak buat duit malam ni, boleh tekan link tu join. Tekan terus link tu dan join dan tunggu. So saya serahkan kembali kepada Iman untuk teruskan kita sesi. Okay Abang Asrul. Okay, sekarang ni ada soalan lagi daripada Mangreng. Jadilah. Okay, so dia kata, macam mana Abang Asrul manage masa tak hadap cat 24 jam? Mungkin soalan tu boleh tanya jugalah. Ke Abang Asrul memang hadap cat 24 jam? Sebab ada setengah orang kan mungkin Abang Asrul hadap cat 24 jam sebabkan Abang Asrul house husband? Atau mungkin tidak? Boleh jadi juga kan? So silakan. Totally saya boleh cakap lah, bohong lah kalau saya tak menghadap cat. Sebab pada permulaannya, kita memang tak tahu proyek tu macam mana pergerakan dia. So, bila setiap kali kita entry tu, kita akan tengok dia telefon tu. Itu memang normal. Memang 24 jam tu memang orang kata bawa je pergi. Kalau duduk dalam jamban pun, akan tengok juga telefon tu. Kadang-kadang duduk saja-saja je. Duduk saja-saja tak ada buat apa-apa. Tapi, duduk mengadap juga telefon. So memang tak dapat, masa tu tak boleh nak kurangkan mengadap cat lah. Kenapa dia naik, kenapa dia putus, kita nak memahami. Tapi so far Alhamdulillah, bila kita dah belajar, kita ada ilmu sikit, lepas tu kita dah boleh apa orang kata pegang kita punya PVM ke, ataupun pegang kita punya kemahiran kita yang ada sikit ni. So kita boleh memahami lah, ataupun kita boleh manage masa tu. Maksudnya macam kalau orang yang bekerja tu, tak payah pening-pening lah. Pagi-pagi tu kita buat sedikit analisa yang simple-simple. Kita tanda-tanda-tanda. Kalau sampai dekat tempat kita tanda tu, kalau kita nak entry, kita entry. Kalau kita tak nak entry, kita biar je lah. Dia macam tu je. Simple kan? Nak entry, simple. Rasa kalau contoh kita punya, kita buat keputusan kita nak entry kat situ, kita entry. Kalau tak nak, terpulang pada kita lah nak buat apa kan? Betul. Okay, sekarang ni saya sendiri lah ada soalan. Sebagai seorang house husband. Okay. Ni title tak ramai orang dapat pegang tau. Betul. House husband ni. Betul. So, dan tanggungjawab dia pun rasa, orang cakap tanggungjawab dia pun lain daripada lain. Betul. Kan? Daripada orang cakap orang lain lah. Yep. Jadi, nak tanya macam mana dari segi
orang cakap trading tu memang makin frequent ke? Maksudnya memang fokus kepada trading 100% ke? Ataupun mungkin abang sendiri ada mungkin bisnes lain ke? So nak tanya juga dari segi income tu sendiri lah. Income lah dari sebab segi punca pendapatan. Sebab not easy tau untuk nak jadi macam tu kan. Jadi kita nak dengar macam mana abang sendiri dari segi jadi house husband tu. Memang income 100% trading ke? Ataupun abang Asrul ada buat benda lain ke? Macam mana? Okay, untuk income tu saya boleh cakap dalam 70% lah daripada trading. Memang saya ada target satu hari berapa persen ataupun satu minggu berapa persen untuk ambil gaji mingguan. Saya akan ambil untuk gaji mingguan dan di samping tu pun kadang-kadang kalau boring sangat duduk kat rumah mengadap budak-budak anak-anak ni kan, bila anak-anak semua dah pergi sekolah ke apa ke, saya keluarlah sebab saya ada ambil apa, ada daftar dengan Lalamu, ada daftar dengan Grab. So saya akan ambil order lah. Part time anytime lah. Macam mana? Boleh buat part time tu anytime je lah. Betul tak? Anytime. Orang kata kalau nak cari duit lebih sikit untuk belanja, beli teh tarik, pergi minum kat kedai mamak ke apa ke, okey kita pergi keluar. Okey, orang kata pergi menarik lah. Menarik buat orang kata pergi apa, cari duit kopi sikit, duit minyak sikit, duit belanja sikit. Lepas tu, itu aktiviti saya lah. Kalau keadaan sekarang ni lah. I see. Dan 70% ke okey lah, banyak juga. Betul lah. Maksudnya dari segi trading sendiri boleh sustain tau. Bukan sahaja orang cakap, yelah bukan trading ni apa yang Abang Asrul buat dari 2020, follow kita, maksudnya workable dan boleh jana duit untuk hidup jugalah. Dalam satu sense lah kan. Sebab you dah bersama kita dalam masa 2 tahun kan. 2 tahun, 2020, 2022 sekarang. So maksudnya apa yang dibuat boleh dapatkan hasil. Tu macam mana tu? Berapa kosong tu? 10,000, 10,000, 100,000 ke apa? 100,000 dalam masa 3 bulan. Wow. Hasfil. Ini bagus ni. Okay. Silakan. Silakan Abang Asrul dari segi orang cakap kata-kata terakhir. Ataupun kata-kata apa-apa. Oh, kita dah sampai penghujung dah? Yes. Sebab kita nak dengar lah orang cakap tips. Abang Asrul kepada kita punya kawan-kawan semua ni yang ada dalam... macam saya lah, pada saya sendiri apa yang saya dah buat ni, just follow je, jangan ubah-ubah. Sebab kalau kita ubah, nanti kita punya fikiran ataupun kita punya fokus matlamat kita pun akan berubah. Sebab apa? Sebab dalam road STT ni, diorang tak kata besok nak order Lamborghini, busa nak showroom, ataupun agak-agak malam ni tegak nak minum Starbucks, tak. Road FTT bukan begitu. Road FTT tu dia lebih santai, dia lebih orang kata kau nak buat, kau buat, kau tak nak buat, kau tak payah buat. Dalam satu sense pun realistik lah. Kita bagi tahu apa yang realistik, apa yang sebenarnya boleh buat dan bukannya apa yang fantasi yang kita boleh jual. Bukannya fantasi tapi realiti. Betul. Kan? Betul. Kalau minum hari-hari Starbucks pun bahaya juga. Nanti kena kecil manis, potong kaki. Betul lah tu. Saya setuju. Tu ayat cepu mas. Mutiara. Oh sorry, bukan cepu mas, mutiara. Cepu mas soalan. Soalan. Oh sorry. Kadang-kadang kita confuse juga kan ayat-ayat dulu-dulu ni. Okay. So mungkin audience, saya nampak macam tak ada soalan. Okay. So mungkin Abang Asrul, Abang Jeman cakap, Asrul Selasa ni kita ngopi-ngopi, dia cakap. Nanti boleh lah roja-roja, PM tepi Abang Asrul. Jangan cerita sini, cerita kat belakang. Nanti PM tepi. Okay, so Abang Asrul, dari segi Abang Asrul sendiri, kan, orang cakap mungkin nak bagi tahu dekat audience kan, macam mana dari segi Abang Asrul punya expectation, dalam jangka waktu yang panjang ni, contohlah maksud saya adalah apa you punya plan untuk jangka masa panjang ni. Contohnya you nak jadi trainer ke, sebab you dah jadi admin. Mungkin you ada cita-cita nak jadi instructor dulu ke, ataupun you rasa macam tak nak lah, nak duduk orang cakap relax-relax ke. Kita tak nak tanya jauh-jauh sangat, kita nak tahu setahun akan datang. Mungkin juga boleh juga soalan tu lah. Setahun akan datang ni you nak tengok diri you di mana. Contohnya tu lah. Okay. Best soalan tu sebenarnya. Saya sebenarnya saya lebih suka behind the scene. Duduk di belakang tabir. Untuk maklumat,
Ali dah cari saya. Ini kira kita bertuah je lah ni. Betul. Nampak rezeki dapat tanya dia. Sebab saya tak suka explore diri saya lebih. Sebab apa, nanti saya akan rasa macam kita tahu diri kita, takut lupa diri. Itu je. So, dalam dating pun saya tak terlalu fokus terlalu besar. Maksudnya cukup untuk saya, orang kata kehidupan seperti biasa, boleh pergi mana-mana yang kita suka, belanja ke yang kita suka, apa yang kita nampak anak-anak kita tak, kita boleh beli apa yang mak kita batuk tu, kita dengar di telefon dia terbatuk tu, kita terus in. Okay, mak pergi klinik ke itu saya punya matlamat je sebenarnya, sebab saya tak ada lebih-lebih. Yang penting kehidupan saya selesa, kehidupan saya orang kata mudah, apa, perjalanan tu mudah, boleh pergi mana-mana yang kita suka. Macam kita selalu tengok coach lah, coach pergi travel sana sini kan. So mungkin kita ada impian nak jadi seperti coach yang boleh travel ke sana ke sini kan. So tu je saya, apa ni, matlamat saya dalam jangka masa 2-3 tahun akan datang. Sebab orang kata nak kerja keras sangat pun, umur pun dah masuk apa ni kan, dah masuk tu sikit kan. Zon menawan, otot-otot dia tak boleh nak terlalu keras sangat. Nanti dia jam. Orang kata 4 series ni zon-zon mengawan. Menawan. Jangan. Kau ayat biar betul. Menawan. Sini, ayat yang mengawan, yang mengawan tu. Yang mana? Betul Zek. Oh, itu lain lah. Itu jangan cerita. Okay. So, Abang Asrul. Ni Manggreng ni. Sebenarnya saya nak habiskan, tapi Manggreng ni apa ni? Abang Asrul, bagi kata-kata semangat kat saya untuk teruskan kejar impian saya dalam dunia trade. Maksudnya Abang Asrul memberilah semangat-semangat kat dia lah. Yep. Okey. Ingatkah soalan suruh bagi semangat? Itu saya pelik tu. Betul. Rupanya Abang Asrul, apa yang Abang Asrul cakap tadi, memberikan semangat kat dia. Yes, betul. Okey. Tapi apapun, satu lagi, orang satu nak... Satu lagi, Fahmi. Silakan. Jangan lupa, pada yang belum join membership tu, yang newbie-newbie tu, yang tak tahu nak cari signal mana, nak cari signal yang padu tu, join lah. Support lah kita orang. Bagi kita semangat sikit. Lepas tu belajar tu, tanyalah. Janganlah belajar tu tengok dia, coach punya, apa, coach yang cakap, Cikgu Dani yang cakap. Kita pun boleh bercakap, jangan risau. Betul. Yes. Betul. Coach sekarang ni dia tak terlupa macam dulu yang suka maki-maki orang. So far alhamdulillah lah, sejak 2-3 tahun sekarang, belakangan ni, kita tak ada pun dengar pap. Dah kurang lah kiranya. Pip. Sebab ramai dah reti bahasa lah, betul, orang cakap. Betul. Ramai dah mula reti bahasa. Dari segi satu sudut betul. Yang tu saya setuju. Okay. Alright, so itu adalah penghujungnya. Ya, terima kasih Abang kepada Asrul. Abang Thank Asrul kita kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kita. Saya agak bergaya orangnya pakai baju raya. Dan kita nak sangat jumpa Abang Asrul bila kita buat gathering offline nanti. Yes, InsyaAllah dalam masa terdekat ni Abang Asrul. Nanti kita akan maklumkan daripada masa ke semasa. So thank you banyak-banyak Abang Asrul sebab bagi apa inspirasi dekat kita punya kawan-kawan apa semua. Terima kasih banyak-banyak atas nasihat yang diberikan oleh Abang Asrul dan juga sharing tadi. Sangat bermanfaat. Okay, so sebelum kita lepaskan Abang Asrul kita ni, kita bagikan tepukan yang gemuruh guys kepada Cik Min Telegram kita guys. Bagi tepukan yang gemuruh buat Abang Asrul kita. Wow. 24 jam guys dia jaga grup tu. Always ada. Always laju je kalau kata nak ban orang. Ada yang benda bukan-bukan ni. Kita pin nama dia, jalan kerja. Pin nama dia, jalan kerja. Kerana tak sempat nak pin nama dia, dah kerja dah jalan. Itulah dia Abang Asrul kita. Okay, thank you very much Abang. Assalamualaikum dan jumpa lagi insyaAllah. Awesome man. Alright. Thank you. Okay guys, itu dia sedikit sebanyak sharing kita dengan itu Cik dia. Min Telegram kita. Cik Min untuk Telegram Min kita. Okay, so sekarang ni selepas kita dah berkomuniti ni, apa seterusnya? Kita nak teruskan kepada program kita yang orang kata Terunggul. Terunggul kau. Sebab kita bagi duit. Wish. Senang kita nak bagi duit ni. So siapa yang dah join, kita tengok sikit dekat belakang ni. Oh, mungkin kita boleh letak lagi sekali link dekat ruangan komen. Kita dah ada seorang, nak panggil seorang lagi. So ini adalah peluang untuk satu slot je lagi, seorang je lagi untuk join kita punya game time. Kita tak kisah siapa nak join. Kita tak kisah anda instructor ke, anda trainer ke, anda siapa-siapa pun boleh join, tak ada masalah. Betul. Kita open link ni dekat semua. Mungkin kita pastekan lagi sekali link dekat ruangan komen.
Okay, boleh paste sekali lagi. Ha. Hai Fahmi dan Imad, ini confirm naik. Wow, apa yang naik tu? Gol ke? Wow. Okay, boleh join game boleh? Time? Ha, boleh awak sila, join? Sila, sila, sila. Tekan, tekan join. Ha. Sebab kita nak tengok Cikgu, naik atau tidak. Cikgu Zahirin kata Izzah lah join. Ha, ha, boleh, boleh, boleh. Kita jemput, Fahmi. Kita jemput Cik Izzah okay. Untuk join. Join, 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 join. Ha. Semua, siapa-siapa ini, je boleh join. Ini man, kalau Izzah join ni, kau tengok kat chat tu penuh komen-komen daripada screen. Itu tu, ada seorang sudah join. Kita nak tengok siapa yang ada join tu. Ha, kita tengok kat bawah tu. Okay, siapa yang dah join ni? Kita tengok dekat bawah tu. Oh, mungkin dia tengah setting-setting dulu. So, yang ada dekat dalam kita punya ni, kita nak minta kalau boleh buka kamera, kita nak minta dia buka kamera lah. Kita nak minta buka kamera lah. Kita nak tengok muka ni. Kita nak start dah ni. Sebab kita main game time, kalau tak ada kamera, tak nampak. Betul. Mungkin kita boleh buka dia punya mic tu untuk bercakap. Okay, itu dia. Test suara, test suara. Hello, test. Kena unmute. 1, 2, test 1, 2. Kena unmute dulu. Hello, hello. Hello. Hi. Terima kasih kerana join kita punya game time. Berikan tepukan guys. Siapa berikan nama? Berikan tepukan kepada Amirul Hakimi. Amirul Hakimi guys. Wow, yep. Berikan tepukan untuk dia. Yep. Okay, sekarang ni dah nampak chat tak? Nampak tak? Nampak chat. So sekarang ni you nak buy ataupun you nak sell. Dapat sekarang profit $1 bersamaan dengan RM10. Sekarang ni. Bagi tahu je nak buy ke nak sell. Sell. Dudak-dudak. Nak sell. Okay, nak sell. Nak sell, kita sell, sell. Sekarang. Alright. Kejap. Oh, kejap. Terms and condition. Kita sell sekarang. Okay, position dah masuk. Position dah masuk. Dan timer pun saya dah set 5 minit untuk makluman Amirul Hakimi Okay, so biarkan dia berjalan. Sambil-sambil dia berjalan ni, kita nak berkenalan sedikit dengan Amirul Hakimi ni. Siapa orangnya? Dari mana gerangannya? Silakan perkenalkan diri sikit. Okay, saya Muhammad Amirul Hakimi bin Jamaluddin. Dan saya baru berusia 18 tahun dan lepasan SPM. Baru habis SPM. Wow, baru habis SPM dah ada exposure terhadap Alright. Awesome, itu dia nampak beruntung dia dapat exposure awal. Ya, yep, betul. Alright. Macam ada yang ada juga yang sebaik dulu tapi yalah tak berapa nak ni kata. Ni ada yang baru kita fokus dia lain-lain ada fokus yang So beruntung kepada you kerana you fokus awal dan mungkin kita nak tahu macam mana berapa lama dah you kenal Road 30T ni? Okay. Baru lagi ke? Pengenalan saya Road 30T ni ada juga dekat tahun, adalah juga 4 bulan ke awal tahun lah. Ceritanya bermula masa saya main game bersama Cik Iman lah. Okay. Oh ni lah dia. Amirul tu. Okay. Ingat? Ingat. Tapi saya tak pernah tengok dia. Oh tak pernah tengok muka dia. Saya rekomen kat dia. Kalau kata yelah orang muda kan, saya kata daripada you dah habis SPM ni, apa kata you join? Betul-betul. Kita memang alu-alukan pelapis. Macam apa Hairi Bahari kata, mantap Amirul pelapis. Betul. Ya. Jadi kisahnya saya ni sajalah main game kan. Lepas tu saya jumpa dia. Lepas tu dia tanyalah situ ini semua borak-borak. Lepas tu saya tengok orang cakap dia macam berminat juga bahagian forex ni kan. Jadi saya kata dia, apa kata you join? Closing. Dah habis SPM ni terus closing je. So dekat sini bolehlah kita ada pelapis baru dan juga betul. Beruntung untuk dia sebab dia muda lagi. Dan you kena, bukan kena, you patut rasa bersyukur lah sebab you berada di jalan yang betul lah. Betul. Okay, apa pun kita nak tengok dulu. Kita nak tengok dulu dekat chat tu apa jadi dengan chat. Sebab you tengah untung sekarang ni. Untung banyak pula Mat. Tu. Mat. Untung sekarang tengah $4. $4.7. Baru berapa bulan dapat exposure mengenai ni. Dia masuk terus pew. So macam mana ni? You dah ada profit terus $3, $4 sekarang ni. You nak terus close ke ataupun you nak hold? Masa nak ada hold, lagi dapat 2 banyak minit lagi. 30 saat Amirul. Amirul. Oh dia ada tak ni? Macam mana tu? Ada. Okay. Mungkin ada lagi sikit tadi. Risau. Okay. So sekarang ni untung tengah $5. You nak close ke you nak hold? Kalau hold mungkin dapat lebih. Dan kalau you close boleh dapat lah apa yang ada sekarang ni. Mungkin okay, untuk makluman Amirul sebelum kita dapat keputusan daripada dia, saya nak maklum $1 yang awak perolehi, kita akan bayar RM10. So seperti yang ada dekat chat ni sekarang, dia tengah running sebanyak $4. So bermakna awak, kalau awak close sekarang, awak akan dapat RM40 Amirul. So macam mana, awak nak close sekarang ke ataupun awak nak tunggu masa ada lagi 1 minit 50 saat habis? Macam mana? Ke dia keras tu? Ke dia tengah keras?
Di tengah geras ke? Alamak. Boleh terangkan ni macam mana posisi dah berjalan ni? Penat aku. Dah ada 1 minit 40 saat lagi ni. So mungkin nak mana, hold macam ni takkan nak hold sampai dia dah tak keras. Sudah ada 1 minit tapi tak apa. 1 minit kejap lagi kita tutup. Apa pun dah habis masa kita akan tutup. Duit macam ni? Alamak. Duit banyak ni. Duit banyak ni RM60 ni. Dia keras pula kat situ. Aduh, di tengah hole. Oh, di tengah hole. Oh, di tengah hole. Oh, hilang tu. Wakil. Alamak. Tak boleh. Hello. Mana boleh ada wakil macam ni? Minta keluar. Awak tak boleh. Bahaya. Oh, ni dia ada dekat kita punya ruangan. Okay, Amirul, you nak hold ke you nak close? Boleh close sekarang ke? You nak hold lagi 1 minit? Amirul, stay with us dekat ruangan komen tu sebab masa ada lagi 50 saat. You type dekat situ kalau you nak close, type close. Kalau nak hold, type hold. Tak apa, habiskan 5 minit. Cikgu Dani cakap habiskan 5 minit. Tapi keputusan dekat tangan you. So macam ni. Macam mana tu? Kita menunggu awak. Ada orang call. Alamak. Cepat. Nak close dah ni. Macam mana ni? Masa ada lagi 30 saat ni. Dia untung banyak ni. Cepat. Alamak. Dia untung banyak ni. Sekarang tak untung lah. Okay. Ada masa 30 saat lagi. Apa pun kejap lagi kita close. Jangan pula dia naik 1000 pip. Kita close lah walaupun masa dah habis nanti. Nanti cuma apa, waktu dah habis kita close. Lepas tu nanti kita carilah. Macam mana nak cari dia. Kita nanti akan usahakan macam mana nak cari kita punya saudara yang kehilangan di medan perang. Tengah masuk entry free lah. Tengah shot turun tu. Masa ada lagi 7 saat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Close. Okay, saya close. Okay, untung dia. Okay, kita tengok dekat bawah tadi. Saya nampak macam dia dah masuk dekat kita punya kontin. Okay. Ada tak? Ada boleh. Okay. Amirul. So kita dah close posisi tadi. Dan you ada untung $5. Yup. Maksudnya you menang RM50. Betul. Tahniah Amirul. Berikan tepukan kepada Amirul. Alamak, dia keras lagi. Keras lagi. Tak apalah. Ada. Okay. So Amirul. Okay, tak apa. Kita kena cepat ni sebab takut dia keras lagi. So kalau awak perasan dekat belah skrin awak tu ada dia tulis private chat kan? Awak boleh tinggalkan nombor telefon awak dekat bahagian private chat tu. Okay. Nanti kita akan hubungi awak untuk proses pembayaran lah. Alright. Okay. Mungkin nanti kita boleh check lah. Betul. Jangan, jangan risau. Tapi you ada untung. Dan untung you RM50. Okay, berikan tepukan kepada Amirul guys. Thank you sebab join. Berikan tepukan kepada Amirul. Alright. Okay. So kita nak jemput kita punya tetamu yang kedua. So macam mana ni? Yang kedua tu kita nak tengok. Siapa dia tu? Kita nampak ada dua orang. Kita nak tengok yang mana available. Siapa tu yang di atas? Di atas. Device not connected. Device not connected. Okay. So kita jemput. Siapa ada? Kita minta dia on camera. Jangan duduk dalam studio tanpa on camera. Kita bagi ya kawan-kawan kita dulu. Cikgu Azizi kita. Tak bagi Hairi. Okay. Come on. Siapa yang boleh klik tu? Siapa yang boleh klik link tu? Join terus. Kita bagi lagi sekali. Lepas tu terus trade. Kita bagi lagi sekali. Kita bagi last. Lagi sekali ni. Sebab kita nak bagi juga dekat orang ni. Sebab tadi dah untung RM50. RM50 bang. Takkan korang tak nak ambil peluang. RM50 bang. Come on. Kau ingat sikit ke takkan tu? Takkan tak nak ambil peluang. Kita dah bagi RM50 dah tadi. Betul. Tak nak duit ke? Weh, kaya betul eh. Forex trader semua ni. Key in. Takut terlupa. Oh, apa key in? Nama orang tu. Oh, nama orang tu. Amirul. RM50. Kalau tak lupa, kalau lupa nanti tak baik makan duit orang. Okay, cepat. Siapa? Kita jemput, cepat. Aslan confident je Amirul Mustaqim. Nama dia Amirul Hakimi lah. Bukan Mustaqim. Bapak lah, jarang saya jumpa orang confident macam ni. Confident dia ini kali kedua. Kali kedua aku jumpa orang confident macam ni. Cikgu Dani. Dia orang yang pertama aku jumpa, dia paling confident. Kedua dia. Dia kira bagus lah, confident tu ada. Amirul Mustaqim. Dah lah, tanda seru. Nama orang tu Amirul Hakimi. Okay, so siapa lagi ada? Siapa? Come on. Okay, macam ni lah. Kita pun tak nak buang masa banyak-banyak. Kita bagi masa 1 minit lagi. 1 minit eh? 1 minit je. Nampak? Okay, takpelah. Bagi dia on, bagi masa dia on camera. On camera, silakan. Ni kita ada tetamu jemputan yang... Guys, come on lah guys. Aduh. Tak ada seorang pun nak. Kita nak bagi duit pun tak nak ni. Teruk sangat ni. Okay, tak apalah. Pasal tak ada orang, kita panggil. Kita punya kita punya principal. Jadi kita untuk jadi kita. Panggil kita punya principal.
okay. Siapa oh, suruh korang tak nak join? Ha, kan saya cakap dia, tadi kita buka kepada semua orang, tak kisah trainer ke instructor. Alamak, tapi dia cikgu dah ni tadi kita dah panggil awak, awak tak nak. Ha, kan? Saja. Tapi apa saja, pun kita nak saja tanya cikgu Dani dengan cikgu Azizi. Ha-ha. Sebab tiba-tiba Hadi join. Jadi nak bagi Hadi ke tidak? Okey macam ni Man. Kita jalankan kita cikgu Dani, lepas tu kita buka peluang kepada Hadi. Tak apa tak apa, cikgu Dani kita jalankan juga. Tak apa. Disebabkan sempena Syawal ni kita murah hati, kita buka lebih sikit. Buka lebih. Kita bagi jalan dekat korang dekat cikgu Dani, lepas tu lepas cikgu Dani kita teruskan kepada Hadi. Nampak aku cakap Woi, mana boleh? Wah, tak boleh. Halo. Halo. Aduh, baru nak buat baik sikit. Mai. Laju. Laju pula kena potong. Jangan buat hal. Okey okey. Okey. So, okey, nak buy ataupun nak sell? Silakan. Siapa-siapa? Nak buy. Nak buy. Okey, nak buy. Alright, silakan. Nak buy kita buy. Kita nak buy. Nak buy kita buy. Kita buy. Mak kita dah buy, masa kita dah set 5 minit. Ha, 5 minit kita dah set. Okey. Abang Aslan kata cikgu Dani niat je terus entry. Oh niat? Eh, kau tahu tak? Dia sebenarnya dia entry kat tepi senyap. Siapa? Cikgu Dani. Ya. Yeah. Ha, dia tengah scaping tu. Aku tahu. Aku tengok muka dia, aku tahu sebab dia pandang-pandang kali-kali tengok skrin tepi. Aku tengah scaping. Kalau dia pandang skrin straight je, bermakna dia tengah fokus kat kita. Kalau dia pandang kali-kali, dia tengah scaping. Patutlah. Patutlah. Dia tengah scaping dengan cikgu Gigi silap-silap tu. Okay, apa kita bagi laluan dekat kita punya tetamu kita, iaitu Abang Hadi kita. Teruskan Abang Hadi. Silakan Abang Hadi. Beritahu kat kita sikit apakah perkembangan terkini Abang Hadi. Lepas raya dari, ni. Ya, dari macam segi mana? Trading macam mana? Dari segi kesihatan macam mana? Makin bertambah baik ke macam mana ke? Boleh teruskan Abang Hadi. Silakan. Okay, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tunjuk mulut je lah. Untuk trading. Untuk trading masih nak tanya. Dengar tak? Okey, silakan. Boleh. Okey, untuk trading alhamdulillah masih lagi apa? Net lagi, belum lagi dapat sebab tengah hold kan. Tengah hold buy gold. Insya-Allah nanti kalau ada rezeki ada, kalau tak ada kita cut jelah. Untuk tengah buy gold, buy monthly ke? Buy monthly. Buy monthly bawah. Bawah tak apa. Jauh tu. Dia nak hold lagi tu. Bau. Okey. Tadi Abang Hadi kata dia nak hold. Okey, kita mungkin minta pandangan cikgu Dani dengan cikgu Gigi sikit. Macam mana? Adakah keputusan yang dia buat tu bagi cikgu Dani okey dia nak hold, ataupun cikgu Dani nak nasihatkan dia untuk close dulu, make money dulu ke, lepas tu tunggu balik ke, macam mana? Apa pandangan cikgu Dani? Okey, pandangan saya kemungkinan gold malam ni akan ada retest juga sebenarnya di zone-zone H4 ataupun daily. So kalau boleh, kalau sebelum ni ada dah lock profit, okey je. Tak ada masalah lah kalau ada close position. Tapi kalau tak ada lagi ambil profit, maknanya untuk minggu ni ambil dululah profit. Okey. So kalau dah ada yang mana profit balance ni, yang mana dah tengah running ni kan, set BE je untuk protect balik. Kalau price turun balik ya, pun sebab you dah selamat. Jap. Itu saja. Ya, lagipun hari ni pun dah hari Jumaat hujung minggu kan. So at least kita make money dulu kan minggu ni kan, macam tu. Tapi keputusan dekat Abang Adi lah. Kita just bagi, yalah, mana bagi tahu tips sahaja. Manalah tahu dia sebenarnya masuk 2-3 layer. Yang tak tutup lagi satu je. Mungkin. Ataupun mungkin juga. Ataupun dia baru tutup satu, ada lagi 2-3 kat bawah. Kita tak tahu kan. Jadi terpulang kepada Abang Adi lah. Yap. Dan sekarang masa okay, ada masa lagi 2 minit. Okay, masih lagi 2 minit. Tapi posisi tengah floating $2. Mungkin $4. Ada apa-apa $4 yang akan berlaku kejap lagi. Oh, floating $4. Tadi $2. Tapi sekejap je. Tapi tak apa. Mungkin lagi 2 minit akan tiba-tiba tendang naik atas apa semua. Kita tak tahu. Jadi kita tunggu dulu. Yap. So, apa lagi perkembangan Abang Adi kita ni? Kita pun nak dengar juga. Kan? Dah berapa lama ni tak jumpa ni. Jadi kita nak dengar juga. Last apa kita lagi jumpa dia Members Day tu hari. Sebenarnya tu first and last. Sebenarnya sebab first kita buat offline. Incoming nanti ada ni kan, jamu raya kan. Betul. Hello. So apa lagi ada perkembangan dari Abah Adi sendiri? Kita pun nak dengar lagi. Silakan. Dari segi perkembangan saya lebih aware lah. Dia buat bisnes ke? Basic tentang apa? Macam mana kita memula survival kan? Lepas tu make little money, make more money.
Saya lebih lebih tahulah apa yang saya nak. Apa yang big Y saya, small Y ke apa kan, grand Y. Saya tahulah dia punya saya punya step-step tu. Awesome. Tally dengan video latest yang baru kita keluarkan. Iman close profile. Yes, sir. Okay. So, masa ada berapa minit? 40 saat lagi. Kita ada 40 lagi. Dalam 40 saat lagi eh. Kau tengok profit masih lagi berminit lagi. Okey, ada 40 saat lagi. Okey, ada lagi 30 saat lagi kan. Kita tengok macam mana. Adakah dia dapat make money ataupun dia loss minggu ni. So ada lagi 20 saat tak apa. Kita biarkan sekejap. Kita tengok sekejap apa yang berlaku. Cikgu Dani dengan Cikgu Gigi standby. Ada apa-apa yang kita ingin minta dia, orang kata bagi sedikit buah-buah apa? Buah pukul. Buah wow, buah bagi. Memang tak nyala pukul eh. Alright. Okay. Alright. So, masa pun dah habis. Okay, Abang kita terpaksa Hadi, close kita terpaksa juga macam mana pun. Position kita top negatif $7. Aduh. Apa pun kalau negatif tu jadi positif berapa? RM70 bang. RM70. Apa pun kita nak mengucapkan terima kasih kepada Abang Hadi kita sebab join kita punya game. Terima kasih. Berikan tepukan kepada Abang Hadi guys. Kepada Abang Hadi, thank you kerana join kita. Dan juga tak lupa Cikgu Dani kita, Cikgu Azizi kita dapat join dengan kita juga. Alright. Bujang kat sini kita bukan join saja-saja. Siapa macam mana? Kita nak buka ke tak? Kau pandang aku pandang kau. Okay, so kita kena teruskan lah sebab masa pun tidak mengizinkan. Janganlah, orang tu dah ada kat situ. Bagilah dia sepatah dua kata. So kita bagi ruang pentas kepada Cikgu Azizi dan Cikgu Dani untuk bagi sepatah dua kata dekat kawan-kawan kita. Kita bagi seorang 3 minit lah. Seorang 3 minit untuk berkata-kata. Silakan. Kita start dulu dengan Cikgu Azizi lah. Boleh? Kita start dengan Cikgu Azizi dulu. Mungkin nak promote apa program terbaru Cikgu Azizi, boleh promote kat kita, boleh promote kat sini untuk minggu depan yang kita nak start tu. Terima kasih kerana telah join sesi talk show ni. Alright, so jangan lupa kita punya program bukan sekadar program diagram method mentoring saja. Yang paling dekat ni TFZ kita. Alright, so join hanya $25 saja, iaitu RM100 untuk 3 hari 3 malam guys. Alright, so gunakan peluang yang dah ada tu untuk kita belajar semula daripada mungkin daripada yang tak konsisten menjadi konsisten. Alright, yang tak tahu apa-apa menjadi tahu something. Okay, program TFZ kita adalah program terdekat. Okay, hujung bulan ni. So grab hanya $25. Jumpa di sana. Sasaran. Yeah, betul guys. $25 je guys. Sasaran, matlamat, stay focus. Apa tadi? Sasaran? Sasaran, matlamat. Sasaran, mindset, stay focus. Mindset bukan matlamat. Matlamat. Saya dah gila punya zaman. Rupanya salah. Mindset sekarang dah 2022. Mindset. Okay. Sorry. Okay, Cikgu Dani kita. Silakan. Cikgu Dani kita handsome bergaya, putih melepak. Hai Iman. Pami, thank you. Hai, hai Cikgu Dani. Okay, semua guys di YouTube, rakan-rakan. Okay, selain daripada yang terkini, kita adakan TFZ tak lama lagi minggu depan je. Okay. Yap. Kita harap yang mana betul-betul nak belajar untuk mulakan sesuatu, untuk jadikan ini adalah titik permulaan untuk kita melangkah lebih jauh. InsyaAllah, you cuba grab untuk peluang ni. Okey, dan yang terkini memang saya sedang menjalankan program CIA Consistent in Action untuk membership RTFTT Mentoring, yang mana alhamdulillah bulan ni dah masuk bulan yang kelima guys, dah melahirkan student-student yang konsisten. Yang tu beri tepukan kepada student-student. Ya, berikan tepukan guys, berikan tepukan kepada CIA. Bulan yang berikan kelima untuk mereka. Senang dan saya nak kita sama-sama untuk tahun ni kita buat satu-satu ni buat sampai jadi. Okay, itu saja Iman. Sampai jadi. Betul. Kita sampai buat jadi. Sampai jadi. Lagu apa? Kali. Lagu apa? Lagu Joe Flizzo. Nantilah kita tunjuk. Nanti saya kena tanya. Alright, terima kasih kepada Cikgu Azizi dan Cikgu Dani. Thank you. Join kita punya talk show. Berikan tepukan guys. Berikan kata-kata orang cakap dan juga informasi. Apa yang ada, apa yang sedang ada sekarang ni.
Yep. Terima kasih banyak-banyak kepada cikgu. Berlaku, yes. Betul, betul, betul. Okey, terima kasih kepada cikgu Dani dan cikgu Azizi kita. Yes, betul. So, seterusnya kita ada kita apa? Kita nak pergi kepada kita punya program yang terakhir iaitu Cabaran Forex 2022 akan dilancarkan tak lama lagi. Sekarang tu Cabaran Forex 2021. Oh. Tapi dah masuk tahun ni? Kan kita start bulan 9 cabaran Forex. Oh, okey, okey, okey. So dah nak sampai setahun dah, lagi berapa bulan je lagi. So kita nak buka yang 2022 coming soon. Alright. Okey, okey. So tanpa melengahkan masa, kita nak tengok sebenarnya siapa yang ada dalam leaderboard sekarang ni untuk minggu ini, kerana ada yang naik meringkat tingkat, ada yang turun, ada yang turun sampai tingkat. Tak ingat dunia pun ada, kan? Naik tak ingat dunia pun ada. Ada yang maintain. Jadi kita nak tengok siapa. Ui, tahniah. Ui, awal betul cakap tahniah. Dia flat tu. Dia dulu lagi dia tahniah ni. Jangan. Okay, so kita nak tengok nombor 10 hingga nombor 6. Pacak. Okay, so sekarang ni nombor 10 iaitu Fahmi Reza. 0.38%. Banyak tu Dia tu. CP-CP untuk bersingkir eh. Hebat betul. Okay, and then nombor 9 kita ada Afzai Nizam. Ya, tanya. 10.98%. Awesome. Wow. And then nombor 8 kita ada Vishnu. Awesome. 11.68%. Ya. And then nombor 7 kita ada Pukal. 21.71%. And then nombor apa tu? Family Jam masuk leaderboard balik. Boleh aku sikit-sikit. Slow-slow adalah kan. Okay, and then nombor 6 tu. Nombor 6 kita ada Zu. Ya, yeah. Dengan 35.43%. Awesome. Wow, hebat. Tapi apa pun kita nak tengok siapa nombor 1 dan berapa persentis dia dah buat. Ini yang orang kata ada kejutan tu. Kejutan budaya. Kejutan budaya, budaya guys. Kejutan budaya. Okey. Jom kita tengok. Nombor 1, berapa persentaj dia? Siapakah dia? Gerangan jejaka ataupun let's go. Let's see. Wanita di tempat yang pertama nombor itu. Nombor 1. Ah, sudah. Okey. Nombor 1 kita ada Badrul. 230.92%. Wow, 200. Yeah, awesome. Awesome. And then nombor 2 kita ada Walid Anas sebanyak 135.26%. Awesome. And then nombor 3 kami kena sebut sebab dia special. Nombor 3 kita ada Aslan sebanyak 75.40%. Wow. Dan di tempat yang keempat kita ada Crazy One 71.17%. Dan di tempat yang kelima kita ada Cikgu Dani sebanyak 60.74%. Yes, itu dia, dia leaderboard untuk minggu ini. Crazy One dan Dani masih masih bertahan. Yes. Ini dia bakal-bakal pemenang cabaran Forex tahun. Kita nampak lah kan. Alright. Okay. Daripada awal hingga ke hujung diorang ada guys. Betul, betul. Memang awesome lah. Semua memang mencakap steady. Slow but surely. Dan korang semua yang mana masih berminat untuk join cabaran Forex, betul. Untuk yang kita masih buka ni? Lagi yang nak join, betul. Ataupun yang mana nak join tu nak tunggu cabaran Forex 2.0 punya pun boleh. Tapi kena tunggu benda tu launching dululah, baru betul. Boleh join. Tapi apa pun yang paling penting sebenarnya yang sekarang ni, you join yang sekarang ni. Yang depan-depan tu nantilah. Anytime nanti je. Tapi yang penting ialah sekarang ni you terus join, buat cabaran Forex punya account, buat FX book, dan kita akan masukkan you dalam leaderboard apabila you kena dengan challenge. Yes, betul. Macam tadi saya ada perasan Cikgu Zarin ada komen, mana nama Zarin? Saya pun tak tahu. Nanti kita akan check balik. Kalau ada, kita letak. Kalau tak ada, kena buat kasi ada lah. Nanti apa-apa pun kita check balik. Thank you kepada semua yang join kita pada malam ini. Okey, tu Encik Wick Warren dia tanya. Dia tanya apa? Leaderboard cabaran Forex ini sudah berapa lama? Sudah berapa bulan? Okey, kita start daripada bulan 9 hari tu. Bulan 9 tahun lepas. Sekarang dah bulan 5, ada lagi berbaki lagi 4 bulan lah. So totally kita dah start ni dah selama 8 bulan macam tu lah, 8 bulan lebih. Cabaran Forex ni. So you kalau kata Encik Wick Warren, kalau kata you nak join, you boleh terus join je. Klik dekat link ada dekat link nanti ada dekat dalam description. Dekat ruangan description kita ada letak link cabaran Forex. Boleh. So you boleh terus situ. Nanti Iman akan extract data dan akan kirakan awak punya persen lah. So apa pun masuk link dulu. Yep. Dan juga create account.
So dekat situ nanti kita boleh buat kira-kira. Benda ni ada reward guys eh. Kena tunggu reward dia apa. Cuma macam tunggulah yang, nanti. Yang first quarter tu reward kita dah nampak dah sebelum ni. Kita tak nak cakap sekarang sebab benda tu dah berlaku. Betul. So, kita betul. Nak cakap yang incoming nanti kita kena tunggu apa reward dia. Setahun punya reward bang. Kita tengok apa yang ada nanti. Alright, apa pun kita dah sampai ke hujung rancangan. Terima kasih kepada anda semua yang sudi hadir pada hujung minggu ni kita punya talk show. Betul, kan? Setelah lama kita tak buat sebabkan ada raya apa semua kan. Lepas tu kita dah kembali, kita dah stick kepada hari Jumaat. Okey, untuk makluman kita punya talk show setiap hari Jumaat eh. Setiap hari Jumaat jam 8 malam kita akan berlangsung. So, thank you very much kepada Cikgu Zahran, kepada Kimi Amirul, kepada Cikgu Azizi, kepada Abang Aslan, kepada Warren, kepada tetamu-tetamu kita, Abang Asrul, Cikgu Dani, Abang Faris, Daus. Dan korang jangan lupa kejap lagi kita ada weekly recap dan juga SMZ bagi membership malam ni. So stay tune dengan Roti FTT. Kita sama-sama pergi kepada next step guys. Alright. So jumpa di rancangan seterusnya insyaAllah pada minggu hadapan. Sasaran matlamat mindset Stay focus. Sekali. Sasaran mindset stay focus. Tadi tu letup ke apa tadi? Nanti. Okay, thank you kepada semua. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Bye. Yeah.